Wisatawan Hanu kalau dah terlambut. Ai nak guti rambut dekat kedai mana? Abang. Kedai abang. Ai nak potong macam mana rambut tu? Ni. Macam mana? Ni. Macam tu. Mesti nak bagi macam mana? Nak bagi handsome ke? Tak. Handsome lah. Ai rasa Fai nangis tak pergi potong rambut? Nangis tak? Nangis. Eh, dah pernah nangis? Abang buat geli. Eh, kalau geli kena ketawa bukan menangis. Okeylah. So nanti kita tengok result rambut Fayyan. Bye bye. Fayyan bye bye. Fak atur rambut eh? Haa, okey. Dedi mana bulat tau? Dedi bulat lah. Fak nak buat rambut macam ni. Dedi tak bulat kali ni. Fak nak buat macam ni. Fak nak bulat macam Batman. Fak nak bulat macam Batman. Batman mana bulatnya? Okey dah, jom. Potong rambut lah. Jom. Okey dah. Nanti Fayyat, nanti Fayyat tutup mata je. Tau. Okey dah.